بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام الأتمان الأكملان على الحبيب المصطفى ونبينا المجتبى نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah dan para penonton sekalian Alhamdulillah kita teruskan pengajian kita dalam sebuah kitab Nama dia Al-Alamul Akhir Alam Akhirat Kita telah mengembara bersama kitab ini dari awal Musim PKP dulu lagi Sekali ini sudah masuk ke siri yang ke-25 Di bawah tajuk Al-Jannah syurga. Kita akan detailkan perbincangan kita tentang surga sifat-sifatnya, penduduk-penduduknya, warga dianya siapa. Bagaimana jalan kita nak sampai ke surga insya-Allah. Itu di antara perbincangan kemudian kita sambung lagi perkara-perkara yang berkaitan dengannya dalam beberapa siri pengajian insya-Allah sebagai seorang mukmin yang beriman kepada hari akhirat sudah tentunya dia beriman kepada Allah Azza wa Jalla maka masing-masing mempunyai cita-cita besar untuk kita sampai ke syurga yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla kepada hamba-Nya yang beriman Di antara pengajian kita yang pertama Asmaul Jannah surga tu berapa banyak nama dia. sebagaimana neraka baru ni berapa banyak nama. Surga banyak juga nama-nama dia sebagaimana disebut oleh Allah Azza wa Jalla dalam Quran dan juga terdapat dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara nama syurga, para jemaah boleh tanda, rekod. Yang pertama nama dia Darussalam. Syurga itu nama dia Darussalam negeri yang aman sejahtera. Sejahtera daripada apa? Sejahtera daripada segala bala penyakit tak ada. Jangan duk mikir pergi dari syurga esok nak bawa panada ke tidak. Macam kita nak pergi mengembara hari ni kan. Bawa panado lah, ubat kecimani mana Ubat darah tinggi bawa belaka. Syurga tak sebab bawa ubat. Tak ada dah penyakit. Bawa iman. Amal soleh yang boleh melayakkan kita ke syurga itu yang penting. Yang kedua nama dia Darul Khuld Negeri yang kekal Kekal macam mana? Eh masuk syurga tu umur 30 lebih Tak akan tua dah Pakai setakat tu ya Tak payah duk mikir nak tukar saiz baju ke apa tak ada Kan? La yamutu nafiha tak mati Wala yashihud tak tua Tua pun tak mati pun tak kita ni nak gilah tua lepas tu dia gi katlah mati alah kegemulah gemulah lah pula kan ya, tua mati orang dalam syurga tak ada mati tak ada tua yang ketiga nama dia darul muqamah negeri tempat tinggal sebab apa yang tempat tinggal yang tetap la yan taqilun kita tak akan berpindah lagi daripada syurga dan kita tidak akan jemu dalam syurga kerana itu para pendakwah berkata dunia ini bukan tempat tinggal tapi tempat meninggal. Ni hak dunia kita duduk ni yang betulnya bukan tempat tinggal tapi tempat meninggal. Meninggal apa? Meninggal dunia orang panggil. Dan meninggalkan perkara-perkara yang baik yang menjadi bekalan kita dalam kubur, insya-Allah. Nama dia lagi, nama syurga lagi Jannatul Ma'wah. Syurga tempat tempat tinggal tempat kembali orang ini sebab apa? Sebab orang-orang yang beriman akan pergi berteduh berehat di situ setelah mengharungi susah pahit maung di atas dunia ini macam-macam susah. Nah, eh saya tak susah senang. Siapa kata? Kaya setara mana awak susah. Nak makan lapar kena pergi makan. Sudah makan pergi ke tandas. Mana tak susah. Walaupun tandas dia comel setara mana pun busuk. Bangal situ lah. Hak tu tu. Tak. Kau orang kaya ni bang sedap dia. Sama ya. Kau orang kaya kau orang kaya besar kau. Eh sama-sama pekut hidup lah Yang kelima nama dia Jannatu Adnin. Panjalah huraya satu-satu. Jannatu Adnin. Yang keenam nama dia Darul Hayawan. Bukan hayawan taman apa. apa ni taman haiwan Ni ada cerita ni waktu anak duduk belajar Madinah ada orang cerita seorang cikgu, cikgu ni dia baca Quran. Lahiyal hayawan. Mana ada hayawan dalam Quran ni? Dia gitu Quran lahiyal hayah. Kata pandai, hayawan tu bukan makna binatang, maknanya negeri yang hidup tak mati-mati. Itu makna hayawan. Yang ketujuh nama dia Al-Firdaus. Al-Firdaus. Yang kelapan Jannatun Naim. Yang kesembilan Al-Maqamul Amin Yang kesepuluh Maq'adi Sidqin Inda Malikin Muqtadir Ada sepuluh nama yang disebut dalam Quran Jadi kalau kita ambil satu-satu Nama-nama dia ni ada dalam Quran dan panjang cerita dia Di antaranya Surah Al-Qamar ayat 54-55 Allah Ta'ala telah berfirman Innal muttaqin fi jannatin wa nahr. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir Allah orang-orang yang bertakwa di dalam syurga yang penuh dengan sungai-sungai fi -sungai, maq'adi sidqin tempat tinggal orang yang benar di sisi Allah Taala Yang Maha Berkuasa masya-Allah tabarakallah Maka pada jemaah sekalian itulah di antara nama-nama 10 nama syurga yang disebut dalam kitab kita ini Kemudian kenapa dia panggil at-tashwiq ilal jannah Nabi SAW sering sentiasa bawa cerita-cerita yang orang dengar tu berasa nak syurga. Ha, itu dia panggil semangat. Macam kita hari ni banyak kempen-kempen. Tengah duk tengok ceramah pun berhenti ngempen dalam TV. Kempen dulu. Tengah duk baca tengok dalam apa ni, ni, YouTube ngepe. Semua benda kempen belakang tak? Itu dia panggil atashwik. Sebab bila kempen, orang jadi minat. Itu sebabnya kita kena kempen benda baik ni. Supaya orang berminat nak buat benda baik. Jangan kata benda baik orang tahu belakang. Tak. Kempen tu kadang-kadang dia ya ilal khair. Menggalakkan orang benda baik tu sangat-sangat penting. Sebab apa? Barulah orang jadi semangat nak buat. Ha, semangat nak buat. Sebab itu Uh, peng, peng, apa ni pembawa cerita-cerita pelik kan bacaan tu bacaan ni boleh pulang tu ramai orang yang minat maka kita pun kena kempen juga itu yang saya terjemahkan kitab perisai muslim ni kempen, kempen kita. kita sebab apa nak suruh orang suka nak beramal dengan hak nabi sallallahu alaihi wasallam ajar baik di antara at kata nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh imam muslim Yutabi an'am ahli dunia min ahli nar. Allahu Akbar. Pada hari kiamat esok, Allah Ta'ala panggil orang yang paling hebat dalam dunia dulu. Kayanya hebat tapi dia niat duduk dalam neraka. Allah. Sekali malaikat selam di dalam neraka, dia bertanya. Ya benar adab. Hei, si kaya, si jutawan ni hal ra'aitah kairan katu. Pernah kau dalam hidup ni mu tengok benda baik, benda yang hebat? Dia kata tak pernah tengok. Ya Rabbi. Oh, sebab apa? Sekali kena selera dengan kau, terlupa habis atas dunia dulu. Wa yu'ta bi asyaddin nasi uh, bu'san dunia. Allah. Buat mari pula orang yang paling susah dari dunia dulu. Tapi dia orang yang beriman. Paling susah. Allah. Orang panggil miskin tegar. Bahasa kita tak? Ataupun orang panggil pakai hangit dia ni. Susah sangat-sangat. Tapi dia beriman. Sekali dia letak dalam syurga. Fayuqalulahu. Dia kata, hey anak Adam. Pernah kau tak mau hidup susah dia? Dia kata, tak ada. Tak ada, ya Rabbi. Terlupa habis dah. Sebab dia boleh syurga. Dengan sebab iman dia yang yang baik. Allahu Akbar. Itu di antara hadis-hadis ini diriwayat oleh Imam Muslim. Ada seorang sahabat ni dia rindu sangat ke syurga. Ha. Dia duk mikir macam mana lah syurga ni kalau aku dapat macam mana macam mana. Dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ya Rasulullah. Hal fil jannati min khailin. Oh dia ni rupanya penunggang kuda. Ha, dia minat ke kuda atas dunia dulu. Dia kata Rasulullah masuk ke syurga sebab kuda ada. Hmm. Hey, ket Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah apabila Allah Subhanahu taala masuk menala surga fala tashaq munak gapo kuda jenis mano? Kha huh. nak naik kuda nak pusing ke mana? Allah taala beri pada kamu kuda min yaqutat hamra daripada permata yang merah yatiru bika fil jannah hais syid kuda ni akan terbaik dalam surga munak pergi ke mano? Masyaallah. Ha mari pula seorang lagi pula orang okay, Badui Rasulullah Ibil Unta ada dalam syurga <laughs> Masya Allah Nabi tanya dia Mereka nak pergi mana dengan unta mu itu Kan orang atas dunia Dia buat badui naik unta Mengembara naik kuda Berjalan sana sini, sini Allah Hadis ni dikeluar oleh Imam Termizi Anak bila baca hadis ni Teringat ke seorang makcik Bila kita cerita tentang syurga Dia tanya ustaz Budu ada kalau ada syurga Allah kata makcik Weh minat dia ke budu Bagai busuk tu Allah Allah saya ke budu. Kita kata sekali ingat payah budu ada dalam syurga, bukan sakat budu biasa. Dalam syurga esok apa kita terbayang dalam kepala kita boleh berlaku. Tak usah duduk mikirlah. Cuma budu tu nama ya budunya tidak ada busuk sepuh Allah. Ni kan nama kata di Ibn Abbas semua nama yang ada atas dunia ni ada dalam akhirat tapi hakikatnya tak sama. Dia kata mujarad at-tasmiyah nama ya. Ada burungnya, ada tu, ada buah, ada ni. Tapi hakikat dia dalam syurga tidak lagi di alam kita hari ni. Tak sedut mikir seperti seperti alam kita. Maka para jemaah sekalian, orang-orang yang nak kepada syurga dia akan bersungguh-sungguh bersungguh-sungguh macam mana? Bersungguh-sungguh berusaha untuk mendapat keridaan Allah Azza wa Jalla kan? Barulah dia dapat apa yang dia kena ke itu. Oh. Satu hari nabi kita duduk dengan sahabat-sahabat dia. Nabi tanya, "Ala hal musammirin lil jannah? Ada ke tidak di kalangan tuan-tuan ni yang sangat-sangat nak ke syurga?" Ada. Sahabat-sahabat kata siapa dia tak nak ya Rasulullah. Nabi kata fa innal jannah la khatar laha. Syurga yang Tuhan nak sedia kepada kamu ni tak ada nak memikir dalam kepala kita dibuat daripada cahaya yang berkelipan dengan wangian yang sangat-sangat sedap. Istana yang begitu indah. Sungai-sungai yang mengalir, comel air dia bukannya air teh susu macam sungai kita ni. Cemar pula tu kan, Buah-buahan pelbagai-bagai. Isteri pula comel-comel, yang orang perempuan pula suami dia cantik. Pakai aja lawa. Bila Nabi sebut begini, sahabat jawab, "Nahnu musyamirun." Ya Rasulullah, kami semua nak. Oh, semangat. Kalau Nabi pun tegur. Kata, "Insya-Allah." Ini. Ingat baik, kita nak benda-benda apa? Jangan duduk selalu biasa insya-Allah dalam kelimah kita. Kadang-kadang kita terlupa kalimah kecil. Kita rasa, ah, eh, insya Allah kata pun jadi. Tak. La. Kesan dia besar daripada kalimah insya Allah sebab kita sandarkan kendak kita itu kepada kepada kendak Allah Azza wa Jalla. Nabi kata summa zakar al jihad wa hadd Nabi pun bagi kemuka ke satu projek nama dia jihad. Sebab melalui jihad ni cepat boleh pergi syurga ada orang yang hari ni masuk Islam, tengah hari dia berjihad, mati, syurga dah. Masya Allah, tabarakallah. Anda selalu cerita seorang sahabat nama dia. Dalam peperangan Uhud, dia masuk Islamnya pagi, kemudian dia pergi berperang, tak ada zuhur, masuk mati. Dia ni salah seorang daripada ahli syurga yang tak pernah solat. Tak pernah semayah. Ahli syurga. Masya Allah tabarakallah. Dia kok kaki tak semaya. Eh dia kata orang tak semaya. Masa syurga juga. Eh bukan sepamu. Oh ya gitu ya. Tak. Nah. Ha, dia mau tak semaya. Eh nak buat hukum lagu ni. Oh, jangan main. Dia ni bukan tak salah. Tak sempat nak salah. Masuk Islam pagi. Tengah hari syahid. Allahu Akbar. Hani lahu. Allah Ta'ala pilih hamba dia yang dia dia nak buat. Mudah ya. Maka Allah Ta'ala telah berfirman dalam hadis kursi Allah kata apa a'dattu li ibadis salihin aku telah sediakan untuk hamba-hambaku yang soleh mala ainun ra'at perkara yang tak pernah mata tengok wala uzunun sami'at tak pernah didengar oleh telinga wala khatar ala qalbi bashar tak pernah terfikir dalam hati kalau kita memikir syurga ni gini-gini bukan syurga Allah Nabi kata apa? Faqra'u in syi'tum membaca ayat Quran surah As-Sajdah ayat 17 yang menjadi surah bacaan kita pada waktu pagi, kan? Pagi Jumaat. Allah kata apa? Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya seorang manusia tidak tahu apa yang Allah Taala sembunyikan nak beri kepada dia tu min ayun daripada bidadarinya sebagai balasan daripada apa yang telah mereka kerjakan di atas dunia bila baca ayat ni kan dalam surah as-sajadah ni ayat 17 ni dia sambung dia tu kan ayat 16 tadi kita baca fala ta'lamu nafsun sebelum daripada dia tu tanda-tanda orang tu nak sungguh syurga Allah Ta'ala sebut ha, uh, bila sebut hadis ni had, ayat maka dia baca ayat Quran ni tatajafa junubuhum anil mawdaji'i yadu'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaknahum yunfiqun puak-puak ni tatajafa junub angkat tubuh dia daripada tilam tengah tidur tengah malam buat berapa? yadu'una rabbahum mereka bangun berdoa kepada Allah Azza wa Jalla khaufan wa tamaan takut kepada azab dan nak tamak kepada nikmat wa mimma razaqnahum yunfiqun rezeki yang kami beri mereka nafkahkan barulah mari Allah janji fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya manusia tak tahu apa yang telah disediakan oleh Allah azza wa jalla Allahu akbar para jemaah sekalian dia kata dalam hadis lain hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ni hadis yang kita baca tadi hadis Muslim Nabi kata lau annama yuqillu zufur ma mimma fil jannati bada andainya benda sekecil sebesar kuku ha kuku sekadar zufur daripada syurga tu jatuh ke dunia ni kan ha apa jadi bada la la tazakhrafat lahu ma baina nasaya menjadi perhiasan di antara langit dengan bumi ni Allahu kalau seorang penduduk syurga terjenguk ke dunia ni terserlah dia punya gelang dia. Kalau dia pakai gelang ni, Nah saya terpadam cahaya matahari." Masya-Allah tabarakallah. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Ahmad dan lain-lain. Ya, maaf. Hadis nombor 2, nombor 36. Itulah para jemaah sekalian tentang apa yang telah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain Nabi kata qaida sauti ahadikum fil jannah. Tempat kita nak sakut tu Kita bawa tu kita sakut. Dalam syurga esok. Khairum minan dunia. Lebih baik daripada dunia dan isi kandungannya. Masya Allah. Tabarakallah. Eh, kalau kita baca. Maka kata di Amrullah bin Abbas. Ambil kaedah ni. Kaedah bin Abbas kata apa? Laisa fil jannati syai'un. Mimma dunia illal asma. Tidak ada satu benda dalam syurga esok yang nama sama dengan dunia kecuali nama saja hakikatnya berbeza. Allah Taala sebut dalam Quran walahmi tayrin daging burung. Kita nak mikir burung ciak ke burung apa? Burung puyuh ke burung apa? Tak, tak ada nak mikir. Tu kata burung-burung. Sebab itulah ulama tegur bila kita doa kita tu kita hantar menu ke Tuhan. Oh aku nak duduk di syurga esok nak duduk pakai baju kain sutra, nak duduk atas katil, nak duduk macam-macam kita kata sudah atas menu ke Tuhan. Allah kata aku sedia kamu ni hak tak pernah dipikir oleh kepala. Nah. Maka pada jemaah sekalian itu di antara at ila jannah gambaran syurga yang begitu menarik untuk apa? Untuk kita kejar, untuk kita berusaha. Maka apakah jalan-jalan ke syurga? ini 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 dia panggil senarai pendek kalau nak kira banyak lagi tanda tuan-tuan min turuqil jannah di antara jalan-jalan yang menyampaikan kita ke syurga Allahu akbar kita kena ingat lorong nak pergi ke syurga itu telah dipagar dengan benda-benda yang tak baik dalam hadis riwayat muslim huffatil jannatu bil makar Syurga itu telah dipagar dengan perkara-perkara yang tidak disukai oleh nafsu. Ah, nafsu suka orang panggil lawai arus, belawai semua. Wa huffatin naru bisyawahat, neraka pula dipagar dengan kehendak nafsu. Sebab itulah kalau kita banding orang yang nak ke syurga dengan neraka atas dunia ni, mana ramai. Eh? hey sekali naik at land, ya. Nah. Tuan-tuan malam ni ada pesta kepok di Padang. Wuih, luar padang orang yang duduk penuh. Pesta pukul 8, pukul 3 pagi, eh pukul ni, 10 pagi ada dah orang yang mari tunggu. Tapi kalau kata tuan-tuan hari ni solat jemaah dibenarkan, tak penuh juga masjid. Allah Akbar. Ini, ini nak cerita, syurga dilingkungi dengan benda yang tidak disukai oleh nafsu, neraka dipagari oleh perkara yang disukai oleh nafsu. Jadi itu masalah. Karena itulah adalah hadis uh, apabila Allah Taala buat syurga, dia suruh malaikat pergi tengok. Pergi tengok syurga. Ya Rabbi, comelnya. Tak ada siapa tak masuk syurga ni, comel. Buat neraka. Malaikat pergi tengok neraka. Malaikat pergi tengok. Eh, tak ada orang yang masuk neraka ya Rabbi. Allah kata nanti dulu pagar tak siap lagi tu para huffatul jannatu bil makarah dipaga syurga tu dengan benda yang tidak disukai oleh nafsu malaikat agi tengok pula al ya rabbi aku bimbang takut orang tak sampai ke syurga bimbang takut orang tak boleh masuk sebab pagar dia tu aku ni rentangan yang begitu dahsyat ini rasa gig tengok pagar neraka pula dengan comelnya dengan dengan apa ni godaan-godaannya dia kata ya rabbi bimbang takut orang tak selamat daripada dia ni jatuh dari rimay Maka kita tengok hari ini para jemaah sekalian secara otomatiknya, secara realitinya, orang nak ke syurga dengan raka ni mana ramai. cuma kita tak boleh nak jatuh hukum, pergi tempat orang pesta, ni pasal jenis puak-puak alin raka belakang ni. Tak. Kita tak tahu. Al-amalu bil khawatim. Amalan manusia tu apa yang terakhir. Ada orang berpuluh-puluh tahun Duk maksiat, akhir dekat nak matinya, jangnya dia bertobak. Tak. Mati tengah duk sujud. Nak kata apa? Allahu Akbar. Ada orang yang puluh tahun di masjid mati tengah duduk mengopak orang. Nak kata apa? Itu kuasa Allah Azza wa Jalla. Kerana itu kita tak boleh over confident. Aku ni orang okay, baik. Mesti mati nak kata baik kita lah. Allah SWT ajar kepada kita. Supaya sentiasa berdoa kepada dia. Kan Nabi kita ajar. Ya muqallibal qulub Stabit qalbi ala din. Baiklah para jemaah sekalian. Itu gambaran nak nampak cabaran yang kita akan hadapi. Apabila kita nak ke syurga. Maka dalam di antara senara yang dibuat dalam kitab kita ini, kalau nak kira senara itu panjang lah. Yang pertama sekali, ini kita bercakap dengan orang yang sudah beriman. Sudah beriman, sudah beramal. Mana rukuk Islam tu dia beramal dah. Dia dia sudah mengucap, dia puasa, dia zakat, dia haji. Tapi ada satu tarikan yang menyebabkan dia semangat nak pergi ke syurga. Apa dia tarikan itu? Tanda. Yang pertama, al jihadu fi sabilillah. Ya, dia ada setengah ni dia kata tak lengkap tu tak, tak sebut tauhid. Kita kata itu kepala asas. Kepala modal kalau tak ada orang ni tak sedut bercakap lah kan. Yang pertama sekali al jihad orang yang berjihad fi sabilillah. Jihad mana tu? Nuh, jihad hak mati syahid. Ya, zaman kita ini jihad tidak ada. Kalau kita cuba nak berjihad membela Islam, orang tuduh kita jahat pula lah bukan jihad dia tukar bagi daripada jihad jadi jahat. Dia kata apa? Orang betul-betul jahat, ah itu hak asasi. Eh letih main apa hak asasi ni. Pemarai dipanggil. Dia main ni lah jadi huru-hara dunia ni, kan? Maka orang yang pergi berjihad apa kelebihannya? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kata, ha? Tadammna Allah liman kharaja fi la yukhriju illa jihadan fi wa imanan bi, wa tasdiqan bi rasul bi, ras, bi an jannah habis cerita Allah kata aku dam, dam, damin aku jamin siapa yang keluar pergi berperang ni khana aku Khana nak ikut beriman dengan aku membenarkan apa yang disebut oleh nabi aku sallallahu alaihi wasallam maka aku jamin dia masuk syurga Allahu akbar itu kalau tak mati pun surga kalau dia mati syahid, lagi laju. Oh, dia kata hadis malam tu pelik. Kan? Di antara orang yang terawal dihumban ke dalam neraka, siapa dia? Tiga kumpulan. Pembaca Quran, orang kaya yang banyak sedekah, dan ni, mujahid bisa bililah. Macam mana pula dia masuk neraka? Ha, ini masalah dia dengan Allah Taala. Dia pergi berjihad bukan kerana betul-betul nak ilat lilai lila, li kalimatillah. Dia pergi nak suruh kata ke ber Oh, so dia tu berani sungguh. Oh ha. Orang yang sedekah pula nak suruh orang kata apa? Hai, pemurah dia ni. Si kaya yang pemurah. Oh. Pembaca Quran pula nak suruh orang kata dia terpandang. Ini dia panggil fasadun niyah apabila rusak niat tak jadi lagi hal lain maka para ulama telah menggariskan kepada kita tanda tuan-tuan syarat qabulul amal syarat Allah taala nak terima amalan kita ni mesti melalui dua perkara yang asas yang pertama kita buat kerana Allah ikhlas fi sabilillah yang kedua mengikut cara yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang pertama jihad. Yang kedua sebab yang kedua as-sabru 'alal masa'ib war ridha bi qada'illah. Ini. Sabar ketika menghadapi ujian. Musibah mari kita sabar. Kita tidak bertempik, tidak melompat kan? Maka ini besar kedudukannya. Sebab itulah Allah Taala sebut dalam Quran Innama yuwaffa as-sabiruna ajruhum hisab. Allah Taala akan balas pahala kepada orang yang sabar itu tanpa limit. Tanpa had. Lagi kuat sabar, lagi tinggi darjah. Jadi dia tak ada had berapa dia punya pahala. Jadi berbeza-bezalah kita dalam sabar. Tengok kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma yazalul bala' bil mu'min fi jasadihi wa malihi." berterusanlah ujian Allah Ta'ala beri kepada seorang mukmin sama ada tubuh dia sakit ataupun harta dia rusak ataupun apa yang dia sayang hilang dia punya nikmat <S ont> hatta yalqallah <Halloween> um uh ta'ala wa ma'alihi khati'ah Allah ujian Tuhan bagi dia sabar-sabar dia jumpa dengan Allah Ta'ala tak ada lagi dosa hapuskan dosa dia ha, maka banyak jenis sabar Para ulama telah membahagikan kategori sabar itu tiga. Cuba tuan-tuan tanda. Yang pertama sabar melakukan ketaatan. Eh kita nak mari masjid ni. Lepas pada solat maghrib nak tunggu isya ni. Kena sabar ke tidak? Eh. Itu hak mari masjid. Ada hak mari masjid sudah solat. Bunyi mutus hikam berang, berangkat sudah dia. Ha, isya mari pula. Nak sabar tunggu Tuan-tuan yang duduk ni Kita tadi saya dah sebut Berwuduk di rumah Keluar ke masjid dengan kita niat Nak beribadat, nak pergi solat Sudah ditulis pahala solat Selepas kita solat Kita tunggu solat yang kedua Ditulisnya malaikat tulis kita ni Solatun, solatun, duduk solat belakang ni pahala Masya Allah, kaya tak kaya kita Nak solat dua rakaat pun laju-laju laju. Ni kita ditulis pahala solat ni. Duduk satu jam dalam majlis satu jam daripada solat maghrib sampai solat isya mungkin lebih satu jam sekali dengan solat kan ha. nak kata apa musim PKP ni dibenarkan kuliah maghrib setakat isya masuk waktu isya stop tak boleh break ha, tak ada lagi ustaz-ustaz hok nak ceramah sampai pukul 10 malam tu semula lepas PKP lah kalau tidak pun balik rumah pacak uh, ni handphone dia cakap seorang dia panggil online nak kata apa live kan itu dipanggil sabar. Sabar melakukan ketaatan. Yang kedua sabar meninggalkan maksiat. Yang ketiga dalam hadis kita ni sabar alal masaib, sabar menanggung kesusahan. Susah. Sakit susah. Fakir susah, mati anak. Nauzubillah kena tuduh jahat kau orang masuk dalam penjara macam-macam. Petang tadi mari seorang doktor bahagian sakit teri ini bahagian orang sakit jiwa ni. tanya dia, Doktor Setara mana? PKP ni kesan kepada orang-orang ni. Allah dia kata, Ya Allah. Stres. terpaksa pergi rojok doktor di hospital. Stres. Terutama sekali dia kata, dia sebutlah beberapa kategori, saya tak nak sebut di sini. Tak mahu memal, apa ni mengaitkan orang. Tak. orang kategori gini, kuat paling kuat stres. Balas dengan bini tu lelaki pun kuat juga musim ni. Patut musim ni lah musim duduk tenang-tenang di -tenang rumah. Dia lama sangat duduk dengan bini ni pun jadi puas juga dia kata. Ah ha, macam-macam. Nak jari kerja tu. Tak. Sekala balik tu tengah, -tengah malam tu. Petai ni buat dengan saya ni dulu. Ni tak ada orang nak buat ni. Maya pun rumah. Eh mari stres. Baik. Maknanya bila orang tu sabar di atas mus musibah. Allah Ta'ala akan hilangkan dosa-dosa dia dengan sebab apa? Dengan sebab dia sabar dan dia redha dengan takdir Allah Azza wa Jalla kita kena redha dengan takdir Allah yang hari ni kita bimbang para jemaah sekalian takut-takut kita ni kurang dari sudut redha sakit gigi seluruh dunia orang tahu oh sakit gigi dia tu hari ni dia royak siapa eh? ah royak ketok ayah Facebook abi orang tahu oh, sakit gigi ah buat kuih tak jadi di musim PKP ini ada satu grup dia panggil kue tak menjadi. Ha, masuk dalam grup juga. Eh, macam-macam kepala nak jadi ni. Ha. Oh, tak jadi, tu seduk royak lah, ya. dia diam Dia cerita habis. Nak ceritanya dia tu tak ada kerja. Tu dia. Hmm, masya-Allah tabarakallah. Ha, baiklah. Itu yang kedua. Panjang ni kita ni. Yang ketiga, di antara tugasan yang besar nak pergi ke syurga, al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar ingat kan orang yang berani menyuruh orang buat benda baik larang benda mungkar ini juga jalan nak pergi ke syurga melalui lorong ini besar pahala tuan-tuan orang yang pergi buat ibadat sebab kita ajar setiap kali dia ibadat pahala boleh kita online dia panggil MLM bahasa orang negor kan siapa pahala orang yang rusak atas dunia dengan sebab kita pergi ajar dia dulu dia tak semaya dia berhenti dia buat mungkar maksiat dia berhenti kerana kita betapa besarnya pahala kita Allahu akbar masa itulah kita kena bertugas kalau kita jumpa kawan-kawan kita yang tak patuh syariah ni usahalah para jemaah sekalian untuk memberi nasihat supaya mereka ini dengar kata insyaallah yang keempat banyak lagi lah segala tanggungjawab-tanggungjawab takliful Islam yang telah kita sebut di awal tadi ruku-ruku Islam ni berat belaka tak nak semaya apa berat kita hok solat ni rasa tak beratnya tapi pengkaji-pengkaji yang telah buat kajian dia kata di antara peratus masyarakat Melayu yang tak solat banyak tu hak tak solat hok solat dah pula tak pergi masjid ramai pula seorang pendakwah ni sahabat saya dia pergi buat kajian berapa peratus dalam sebuah kampung orang pergi solat isya anda tanya ni apa buat solat insya ni buat solat subuh lah ha, lagi parok dia kata sebab isya ni biasa ramai sikit orang mari kan zaman kita zaman nabi isya tak ada lain pula sebab apa zaman nabi orang puak pun nak pergi, tak pergi main isya sebab waktu isya gelap tak ada lampu, lampu tak cukup, jadi orang kata, tak perasa dia ada kalau tidak itu mana cerita munafiki. Ha, ini masalah. Maka pada jemaah sekalian banyak ibadat-ibadat yang besar semua itu menjadi sebab kepada kita nak pergi ke syurga insya-Allah. Kemudian kita pergi kepada di antara orang yang terawal masuk syurga. Ha, siapa dia? Orang yang mula-mula sekali masuk dalam syurga esok tak ada orang lain dah. Sudah tentulah siapa dia? Habibuna wa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dia yang pertama sekali. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana aktsarul anbiya'i tab'an an Al qiyamah." Akulah nabi yang paling ramai pengikut pada hari kiamat, "Wa ana awwalu man yaqra' babal jannah." Akulah nabi yang pertama pergi ketuk pintu syurga. Bila nabi pergi ke pintu syurga, Nabi ketuk pintu fayaqulul khazin penjaga syurga tanya man anta siapa awak Nabi tak kata ana saya lah Nabi kata Muhammad ha, ini ada ni kita ni kalau orang tanya nama apa sebut nama kita ni orang tanya siapa ni dari telefon saya ha, tu saya mana aku nampak saya saya mana ha, sebut sebut siapa kita baru kita panggil tengok Nabi salah boleh jadi guna jawatan dia siapa dia Nabi. Lah. Man anta? Muhammad. Nabi jawab dengan nama dia sallallahu alaihi wasallam. Malaikat apa kata? Bika umirtu. Aku telah diperintahkan dengan Tuhan la aftah li ahadin qablak tidak dibuka pintu surga sebelum Nabi mari sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dia sahih di, lima keluar Muslim. Itu nak orang pertama masuk surga Nabi. Kemudian siapa dia? tanda tuan-tuan kita bersyukur Allah taala. yang kedua umat dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam nahnul akhirunal awwaluna yaumil qiyamah nahnu awwalu man yadkhul jannah kita umat terakhir keluar ke dunia tapi terawal keluar pada hari akhirat dan kita di antara golongan yang awal masuk dalam syurga. Masya Allah, tabarakallah. Siapa dia secara spesifik? yang awal masuk syurga lepas pada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu lah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar ni antara orang yang pertama masuk syurga sebab apa hebat dia ni kan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam atani Jibril fa akhadha bi yadi. Jibril mari dia tarik tangan aku fa arani babal jannah. Dia kata ni Muhammad sallallahu alaihi ini pintu syurga yang akan dimasuk oleh, -oleh uh, umatmu. Hmm. Fakal Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar kata ya Rasulullah saya suka sangatlah saya kalau saya boleh sekali dengan Nabi pergi ke syurga. Fakal Sallallahu alaihi wasallam ama innaka ya Abu Bakar man yadukhulul jannata min ummati. Mu orang yang pertama masuk syurga umat aku Sallallahu alaihi wasallam wa an Abi Bakr. Eh mari buat-buat Syiah ni duk kata uduh Sayyidina Abu Bakar bodoh-bodoh gitu ya. Kita boleh juga nak jadi Syiah. Masya-Allah tabarakallah. Pasal tu lah anak selalu bila sebut syiah, kita kata luqima bil hajar, orang ni patut dilontar batu dalam mulut. Hari-hari duk cerita sahabat. Ni ada terang-terang yang mengaku dia tu syiah ataupun duduk tulis di Facebook dia tu duk puji negara syiah yang memang nampak dia punya kecenderungan kita nampak. Kemudian secara umumnya yang masuk dari awal syurga siapa dia? Fuqaraul Muhajirin. Orang-orang miskin di kalangan Muhajirin yang berhijrah Uh, kepada ke Madinah dari Makkah al-Mukarramah maka ini di antara orang yang awal masuk dalam syurga itulah di antara kumpulan yang pertama Allah Taala pilih kemudian diikuti oleh orang lain ya. jadi kita ni kalau tidak awal pun kita berdoa tak masalah yang penting kita nak masuk dalam syurga berapa kumpulan yang ada kita dah bagi dah dalam seri yang dulu-dulu ha? kumpulan yang pertama masuk syurga ribu Kali tujuh puluh ribu. Jadi 49. puluh nah, sembilan. juta poin sembilan juta. Cuba kira ni Ali. Cikgu-cikgu matematik ni. Tujuh puluh ribu kali tujuh puluh ribu. Masuk surga tanpa hisap. Tanpa azab. Umat Muhammad SAW pun masuk. Kemudian. Kumpulan yang kedua. Pasau hisaban yasira. Orang yang hanya. Hitungan dia sekadar melekat tanya. Ni surat amalan kamu? Ya. Betul kita kalau kata iyalah kita lah roh pertama tadi tetapi kalau tidak layaknya kita kita minta Allah sebagaimana doa Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma hasibni hisaban yasira kata tuan-tuan Allahumma hasibni hisaban yasira ya Allah hitunglah aku di akhir esok dengan hitungan yang sangat simple yang mudah org ini selamat jadi ada doa-doa ini kita letak dalam kitab kita perisai muslim ni ada tuan-tuan boleh ambil maka ini di antara orang yang masuk syurga siapa dia fuqara al muhajirin Allahu akbar itulah di antaranya sifat-sifat uh, orang yang masuk syurga awal ni siapa dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam awal zumratin, kumpulan yang pertama masuk dalam syurga muka dia bercahaya seperti malam purnama masya-Allah eh hey, comel pokok ni masuk dalam syurga dan Nabi kita sebut sifat-sifat mereka sebab apa dalam syurga ni nikmat dia nya makan bukan kerana lapar makan kerana seronok. Padahal tu dia tak ada tandas. Syurga tak ada tandas. Tu orang duduk memikir nak buat tandas dalam syurga tak payah. Kan? Hmm. Allahuakbar. Dan eh di antara kumpulan yang awal masuk syurga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam urida alayya telah dibentangkan kepada aku malaikat lapor di antara yang terawal masuk syurga Asyihid Orang mati syahid Yang kedua Hamba yang dimiliki Hamba Zaman-zaman zaman ada hamba dulu Tapi dia beribadat kuat Dia khijar kepada tokiah dia Dia beribadat kepada Allah SWT Yang ketiga Afifun muta'afifun zu'yal Orang fakir Yang baik nafsu dia Tidak ada minta kursi Tak ada Dia tak minta dia. Kalau orang bagi dia ambil Minta tidak Oh ini dia panggil jadi hadis ini Rabat Ibn Hibban. Itulah para jemaah sekalian. InsyaAllah kita sambung lagi. Di dalam siri yang akan datang. Cerita tentang syurga. Siapa ke orang yang terakhir yang masuk syurga. Cerita ini banyak kali dah nak ulang. Tapi kita sambung balik. Kemudian siapa ketua-ketua orang dalam syurga. Di kalangan laki-laki dan juga wanita. Dan dah lagi di kalangan para pemuda. InsyaAllah dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wabihamdika. اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليه وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين